ball, cause it's peacock. Saya Jasro Jamani bin Jami'an daripada Universiti Teknologi Malaysia. Projek ini merupakan projek kerjasama antara Universiti Teknologi Malaysia dengan Bank Islam Malaysia Berhad. Kami bekerjasama juga dengan Institut Latihan Perindustrian Kepala Batas Pulau Pinang dan juga Politeknik Mersing. So apa yang kami buat di sini sebenarnya lebih kepada CSR, di mana kami tahu penduduk di sini tidak pernah mempunyai bekalan elektrik lebih daripada 50 tahun. Kalau macam dulu, kita pakai lampu minyak tanah je. Kalau macam budak nak pergi ke sekolah pun susah, nak buat kerja sekolah pun susah. Pada fasa mula-mula, kami dan juga pihak Bank Islam telah datang ke sini dan kita dapati bahawa penggunaan elektrik di sini sangat terhad. Di situlah kami memainkan peranan selaku staf Universiti Teknologi Malaysia. Kita adakan design, kita finalize design macam mana saiz solar yang sesuai untuk kegunaan penduduk. Dan hari ini kita dapat lihat 4 kilowatt peak solar panel bersama 500 Ah bateri telah dibekalkan kepada penduduk, di mana 15 rumah dapat menggunakan tenaga elektrik secara percuma. Sebelum ini mereka hanya belajar menggunakan lilin. Sekarang mereka telah dapat menggunakan bekalan elektrik secara percuma. Kami mengharapkan bahawa projek-projek begini dapat terus dilaksanakan kerana masih banyak kawasan-kawasan pedalaman yang masih tidak dapat mempunyai bekalan elektrik. Elektrik saya jangka ianya adalah keperluan asas sekurang-kurangnya kepada penduduk dan juga kepada anak-anak di depan ini supaya mereka dapat terus belajar dengan selesa untuk masa hadapan. Saya berharap anak-anak buah saya, mereka terus maju ke depan. Semacam mana kaum kita di luar, saya rasa begitu juga saya di kampung. Yeah.